Kenapa ni, cik? Awak, kereta saya rosak. Saya tak tahu nak betulkan macam mana. Kebetulan saya memang mekanik. Nak saya tengok kan? Boleh. Ini kalau bukan sebab bateri, biasa air ni. Mana? Okey, air. Lepas tu? Air. Tak boleh cek. Okey. Cik pergi try start, cik. Okey, start kereta. Okey. Nak pergi mana? Air nak pergi ambil kain. Oh, tak apa. Saya ada kain. Oh, ada kain. Mesti. Kejap. Ni untuk awak. Duit apa ni? Tak apalah, ambil je. Alah, tak apa. Sikit je ni. Betul saya ikhlas. Ah, tak apa. Simpan. Betul? Asyik. Boleh tak saya nak minta nombor telefon awak? Mana tahu nanti kot-kot kereta saya rosak lagi lepas ni ke? Nombor telefon? Okey ni. Okey. Alright. Kita lagi. You duduk seorang je ke? I duduk seorang je. Kenapa? Nak tenang ke? Mana pipe yang rosak tu? Pipe yang rosak? Tu? Okay, tak apa. I tunjuk you toilet, okay? Inilah pipe yang rosak tu. Tak dapat nak main naik. Okay. Elok je. Tak rosak pun pula baik ni. Dah okey. Mungkin sebab kepala air sebenar dah sampai kot. Saya gurau je lah. Nak pergi mana? Saya nak keluar. Tak apa. Sebab awak isi pipe tadi kan? Tangan awak kotor, so awak kena cuci dengan sabun. Sabun? Ya, sabun. Takkan tak biasa dengan sabun? Kalau awak tak biasa dengan sabun, saya boleh guna sabun, kan? Awak kenapa ni? Saya sebenarnya sunyi. Awak sunyi sampai susah datang? Kenapa tak boleh? Bukan tak boleh. Kalau ada benda penting mesti boleh. Tapi kalau setakat awak sunyi... Jangan marah. Saya cuma tak boleh lupakan awak. Saya asyik teringat ke awak je. Saya cuma tak boleh lupakan awak. Teman saya malam ni kita dekat sini.
janganlah risau. Dekat rumah ni cuma saya dengan awak je yang ada. Dan awak tak perlu risau juga. Yang saya takkan bagi tahu bakal isteri awak. Awak tahu? Nama dia Maya kan? Relaxlah. Rasa ni cuma kita dua je yang tahu. Apalah yang Maya rasa kalau dia tahu kan? Saya tak nak fikir dah semua tu. Saya dah tak tahan dengan awak macam ni. Selama ni, awak boleh je tahan tengok tuan-tuan awak? Dia lain. Saya takkan rosakkan dia sebab saya nak jadikan dia isteri saya. Jadi, awak boleh rosakkan saya tapi bukan tunang awak. Adilkan untuk dia? Sebagai lelaki, saya nak perempuan yang sempurna yang tak pernah disentuh oleh mana-mana lelaki. Senang jadi lelaki kan? Nak yang sempurna. Sedangkan diri tak cukup iman di dada. Saya nak balik. Kita baru nak start. Benda ni tak patut jadi. Saya tak patut tergoda dengan awak. Dah terlambat.